Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ketua Jabatan Pendidikan Sains dan Teknikal Fakulti Pengajian Pendidikan Universiti Putra Malaysia, Abdullah bin Mat Rashid, mengucapkan terima kasih kepada Carambola Beefarm kerana sudi menerima pelajar-pelajar kami, iaitu Nur Farah Aina binti Abdul Hamid, Nur Elia Wahida binti Cik Rosli, Azrin Ilani binti Azmi, Muhammad Al-Hafiz bin Abu Bakar dan Nur Najla Syairah binti Jamaluddin untuk mengadakan lawatan ilmiah ke tempat tuan ni. So bagi subjek, bagi kursus SE 3000 pengantar pendidikan teknikal dan vocational. So pelajar-pelajar daripada maklum balas yang diberikan kepada saya, mereka sangat sangat mengucapkan terima kasih di atas perkongsian ilmu yang diberikan oleh Carambola Beefarm. Saya sebagai ketua jabatan juga berharap supaya kerjasama ini akan berterusan dan memberikan situasi yang menguntungkan kepada UPM dan juga pihak Carambola Beefarm. Kerjasama yang telah terjalin ini, saya mengalu-alukan pihak tuan untuk berbincang dengan lebih lanjut dengan saya ataupun dengan mana-mana pentadbir di UPM ni, terutama di Fakulti Pengajian Pendidikan. Saya juga mengalu-alukan sekiranya pihak tuan mempunyai idea dan cadangan untuk kita bincangkan dan bawa kerjasama ini ke tahap yang lebih mendalam antara pihak Carambola, Beefarm dan juga UPM. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Farah Aina binti Abdul Hamid daripada Universiti Putra Malaysia. Saya daripada kurs Pendidikan Sains Pertanian. Kami satu grup memilih Carambola Beefarm sebagai melengkapkan tugasan TVET daripada Dr. Abdullah, dan kami pergi ke Carambola Beefarm tu 19 Oktober 2018 bertempat di Sri Kembangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Elia Wahida binti Cik Rasli daripada Bachelor Pendidikan Sains Pertanian di bawah Fakulti Pendidikan. Kami telah melawat Carambola Beefarm pada 19 hari bulan yang lalu. Dan Carambola Beefarm telah banyak mengajar kami tentang cara untuk menguruskan lebah dengan cara yang terbaik. Hai, saya Azilani binti Azmi dari Bachelor Pendidikan Sains Tanian bawah Fakulti Pengajar Pendidikan. Pada 19 hari bulan Oktober lalu, kami telah melawat ke Carambola Beefarm, dan apa yang saya dapat di sana ialah cara-cara untuk memerangkap pemangsa daripada memusnahkan lebah tersebut. Itulah yang saya dapat. Terima kasih. Assalamualaikum. Nama saya Nur Najla Syairah binti Jamaluddin. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Encik Saiful dan rakan sepekerjanya. Terima kasih kerana memberi saya pengalaman dan menceritakan pengalaman Encik Saiful kepada saya tentang usahawan lebah, perusahaan lebah. Dan terima kasih. Nama saya Muhammad Al-Hafiz bin Abu Bakar. Saya dari kos Bachelor Pendidikan Sains Pertanian di bawah Fakulti Pendidikan. Mula sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada saya pun kerana menggunakan kami satu grup untuk mengenal lebih dalam lagi tentang Carambola Beefarm. Di sini saya telah mendapat banyak pengalaman yang banyak, mendapat ilmu-ilmu yang berguna yang telah diberikan oleh Encik saya pun, seperti tips-tips untuk berjaya digunakan untuk masa depan. Itu saja. Saya sangat berseronok dan ide itu. Terima kasih.